Jelajah Kembara Mahkota Johor 2023, hari ketiga. DYAM Meja Jeneral Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Mahkota Johor meneruskan hari ketiga program Jelajah Kembara Mahkota Johor KMJ pada 7 Ogos 2023. Program hari ketiga ini bermula dari Sawah Ring di daerah Tangkak. Hentian berikutnya adalah di Hutan Taman Negeri Air Hitam Utara dan Kompleks Penghulu Mukim Air Hitam di Mua. Hentian terakhir rombongan baginda diiringi oleh Yemce, Puan Besar Alida bersama ahli keluarga diraja adalah di Pusat Pertanian Parit Botak di daerah Batu Pahat. Allah peliharakan Sultan.